Saya teringat yang mana waktu itu saya berlari sekuat hati sambil menangis mengejar abang saya. Adik saya yang saya tinggalkan itu baru mau mencecah umur 2 tahun. Sewaktu saya berlari meninggalkannya berseorangan di rumah, sempat saya menoleh ke belakang. Dia kelihatan sedang sedaya upaya menjejakkan kaki comelnya itu melepasi 5 anak tangga sebelum menjejakkan kakinya ke tanah. Bukan niat saya untuk tinggalkan dia, tapi ketakutan telah menguasai diri saya. Hai guys, kembali lagi anda ke dalam channel saya, yaitu Wells Official Channel. Tentunya suatu channel yang sentiasa memberikan anda maklumat baru berkenaan dengan fakta, konspirasi, mitos dan juga sesuatu yang bersifat historical. So pada video kali ini saya ingin kongsikan anda berkenaan dengan suatu kisah seram, yaitu pengalaman tentang diri saya yang benar-benar berlaku. So dengar video ini sampai habis. Waktu itu saya berumur 5 tahun, tapi saya tidak tahu kenapa memori ini sangat kuat terpahat di minda saya, sehingga kan saya boleh menceritakan kejadian seram ini semula meskipun sudah berlalu hampir 21 tahun. Berbeza pula perkara yang baru berlaku dalam masa sehari lalu, yang mana saya boleh lupakannya dalam masa sesaat sahaja dan langsung tidak mengingatinya kembali. Kejadian seram ini adalah benar-benar terjadi di kampung halaman saya sendiri. Oke guys, seperti yang saya jelaskan tadi, kejadian ini berlaku pada waktu pagi dan ianya mengejutkan seluruh kampung yang dihuni lebih 50 buah rumah. Mungkin perkara ini pertama kali berlaku di kampung kami. Ianya ialah sekitar tahun 1999. Menceritakan tentang kampung kami pada ketika itu, ianya tidaklah seperti kampung yang boleh dilihat sekarang. Rumah dekat-dekat, jarak rumah jiran hanya dipisahkan pagar, tetapi kampung kami masih berhutan tebal. Majoriti masyarakat yang tinggal di kampung itu bebas mendirikan rumah di mana-mana sahaja. Rumah kami pula terletak di hujung ataupun orang panggil kawasan paling ulu ataupun pendalaman. Di sekeliling kampung kami adalah pokok-pokok balak, rumpia, kesia dan banyak lagi pokok-pokok lain. Terdapat juga pokok-pokok yang ditanam seperti getah dan buah-buahan seperti rambutan dan langsat di sepanjang perjalanan. Actually saya ceritakan kamu tentang keadaan kampung saya ini supaya kamu dapat gambaran dan lebih feel lagi apabila mendengar cerita seram ini. Sewaktu itu 4 orang kakak saya pergi ke sekolah, yang mana jarak sekolah dari rumah kami adalah sejauh 4 km dengan jalan gravel dan berbatu-batu. Sementara itu, ibu saya pula pergi bekerja. Biasanya balik sekitar jam 7 malam. Ayah saya pula mungkin masa itu bekerja di Brunei. Tapi yang jelas waktu itu saya belum bersekolah, bersama dengan adik saya yang berumur setahun lebih dan juga abang saya yang berhenti sekolah. Jadi kami bertiga sahaja yang tinggal di rumah. Dan abang saya yang seorang inilah yang akan diberikan tanggungjawab sehingga kakak-kakak saya itu balik sekolah. Walaupun kami tinggal di kawasan hulu sekali, tetapi terdapat juga 2 buah rumah yang mana ianya hanya dipisahkan dengan sebatang sungai dan hutan-hutan tebal. Tapi mereka juga jarang berada di rumah, sebab mereka mempunyai halaman kampung sendiri. 2 buah rumah inilah satu-satunya jiran yang paling dekat dengan kami. Di sebelah rumah kami itu terdapat juga sebuah keluarga yang mana memiliki anak-anak yang sebaya dengan umur abang saya. Jadi waktu itu, anak kepada jiran rumah tu mengajak abang saya pergi mencari ikan menggunakan jala di parit berdekatan dengan rumah kami. Abang saya pula turuti sahaja dan tidak tahu kenapa dia berani sangat menyuruh saya menjaga adik saya yang kecil tu. Masa dia mengarahkan saya untuk menjaga adik kecil itu, saya memang menangis. Tetapi terpaksa akur saja. Lagipun abang saya berjanji yang kononnya mereka tidak akan pergi jauh dari kawasan rumah. Di hadapan rumah kami itu adalah laluan untuk orang-orang kampung yang ingin pergi ke kebun mereka untuk menoreh getah. Saya dan adik saya itu pun duduk sahaja di ruang kaki 5 sambil bermain dan melihat abang saya. Namun beberapa menit kemudian tanpa saya sedari, kelibat abang saya sudah tidak kelihatan lagi. Ianya hilang dari pandangan dan mungkin juga tertutup dengan ranting-ranting daun. Tetapi saya tidak menangis kerana secara tiba-tiba ada seorang lelaki lalu sambil menunggang basikal.
Jadi ketakutan saya pun reda. Dalam bisikan hati saya, okeylah, nasib baik ada orang lalu. Lagipun yang lalu tuh rupanya atuk saya sendiri. Jadi tanpa ragu-ragu lagi, saya terus memanggil, "Atuk, atuk, atuk." Tapi dia mengendahkan sahaja, seolah-olah dia tidak melihat kami berdua. Malahan kayuan basikalnya perlahan-lahan saja, sehingga hilang dari pandangan mata kami. Selang beberapa menit tu, adik saya menangis dengan suara yang begitu nyaring sekali. Saya tidak tahu apa yang membuatkan dia menangis seperti itu, sehingga kan saya turut ikut menangis. Dalam masa yang sama, saya turut kecewa dengan atuk kerana dia membiarkan kami berdua sahaja. Dalam pikiran saya, adakah mungkin kami ditutupi oleh sesuatu, sehingga kan dia tidak langsung melihat kami. Lebih-lebih lagi waktu itu di kampung kami terdapat cerita yang mana sebuah keluarga anaknya disembunyikan oleh Bunian. Meskipun waktu itu kami sudah ada kepercayaan dan agama, tetapi pengetahuan agama tidaklah begitu mendalam. Apa yang membuatkan saya seram yang mana adik saya itu seperti ternampak sesuatu. Bunyi terap yang matang jatuh. Adik saya terus menangis dengan nada yang nyaring sambil menunjuk ke arah belakang saya. Saya terus menoleh ke belakang, tetapi belakang rumah itu cuma terdapat pokok-pokok getah sahaja. Dalam beberapa menit kemudian, abang saya dan jiran saya itu pun datang dengan keadaan yang begitu panik sekali, seolah-olah baru dikejar binatang buas. Bayangkanlah muka mereka berdua pucat tanpa darah dan dalam keadaan yang terburu-buru. Di manakah jala yang mereka bawa tadi? Nampaknya mereka langsung tidak membawa apa-apa pulang. Apa yang terjadi, guys? Abang saya langsung tidak memberitahukan apa-apa tentang apa yang berlaku. Dia cuma cakap, "Tunggu sini dulu sekejap, saya mau panggil si Baki." Yaitu bukan nama sebenar. Lalu mereka berdua lari sepantas kilat tanpa menghiraukan kami berdua yang masih kecil. Saya sememangnya tidak dapat bayangkan apakah perasaan saya waktu itu. Sudahlah, keadaan rumah itu dikelilingi hutan tebal, jauh sekali dari orang lain, dan dia nak tinggalkan kami berdua sahaja di rumah itu. Adakah mereka mahu kami mati dimakan binatang buas? Dengan keadaan emosi dan pemikiran yang tidak stabil, saya terus melompat dari kaki 5 tanpa menggunakan tangga. Saya membiarkan adik saya yang berseorangan itu dan hanya terfikir untuk menyelamatkan diri sendiri. Saya cuba berlari sekuat hati untuk mengejar abang saya sambil menangis, tapi mereka berdua langsung tidak kelihatan dari pandangan sudah. Dalam jarak 20 meter, saya sempat menoleh ke belakang. Dari jauh, saya sempat melihat adik saya. Sambil menangis, dia cuba untuk turun dari tangga dengan hanya berseluar sahaja. Dia pun ingin mengikuti saya lari dan seolah-olah dia tahu apakah yang sedang berlaku ketika itu. Tapi saya membiarkan sahaja kerana sudah teramat takut sekali. Saya berlari tanpa selipar dan langsung tidak merasa sakit dengan batu-batu di sepanjang jalan. Walau bagaimanapun saya cuba untuk memperlahankan larian saya dan berharap yang adik saya itu boleh mengejar saya. Sejauh 200 meter berlari, saya menoleh ke belakang. Aduhai, kesian, adik saya yang hanya berseluar tanpa baju dan selipar mengikori saya dari belakang. Dia pun ikut berlari dan mungkin cuba mengejar saya. Dalam pikiran saya, macam mana dia boleh meniti jambatan di parit itu? Saya memberanikan diri saya untuk menunggunya meskipun berada dalam ketakutan. Lebih-lebih lagi melihat keadaan dia waktu itu. Kemudiannya saya terus membawanya lari sambil menyikutnya. Bayangkanlah saya boleh menyikut dia sampai tempat rumah si Baki, iaitu lokasi yang abang saya mau pergi tu. Anda rasa apakah yang berlaku sebenarnya? Terdapat 5 persoalan. Pertama, adakah yang mengikuti saya itu adalah benar-benar adik saya? Kedua, adakah kami sebenarnya sedang ditutupi oleh Bunian dan hanya abang saya seorang saja yang boleh melihat kami? Ketiga,
apakah tujuan sebenarnya abang saya lari dan jiran saya dengan begitu panik sekali dan sanggup tinggalkan kami berdua yang masih kecil lagi? Persoalan keempat, adakah benar bahwa yang kami lihat itu adalah abang dan jiran kami? Dan persoalan kelima, siapakah sebenarnya yang menunggang basikal itu? Adakah betul itu atuk saya? Oke, setiba kami sampai di rumah, yaitu lokasi yang abang saya mau pergi itu, tiba-tiba adik saya hilang. Rumah itu sebenarnya terletak di kaki bukit, dan dengan keadaan yang begitu penat, kami berdua hanya tunggu di jalan sambil melihat mereka yang sedang dalam kesibukan. Dan kelihatan dari jauh abang saya nampak begitu terkejut melihat kami. Adakah dia terkejut melihat kami kerana kami berjaya mengejar dia? Tetapi tangannya menunjuk ke arah belakang saya. Bagi saya perkara ini adalah kali kedua. Pertama adalah adik saya yang sebelum ini telah melihat sesuatu di belakang saya. Tetapi kali ini adalah abang saya. Terus menoleh ke belakang, tapi tidak melihat apa-apa yang ada. Dan yang ada hanyalah sebuah pokok rambutan yang besar dengan buahnya yang lebat. Abang saya terus menuju ke arah belakang lagi, seolah-olah terdapat orang dari belakang yang sangat rapat dengan saya. Saya rasa pelik dan hairan. Rupanya yang dia tunjuk itu adalah adik saya. Sempat pula dia mengutip buah rambutan. Patutlah tiba-tiba hilang. Rupanya dia pergi belakang pokok rambutan tu. Mungkin dia berasa lapar. Abang saya sebenarnya suruh saya untuk mengambil dia. Takut dia terjatuh di sungai kerana berhampiran dengan pokok itu terdapat sebatang sungai. Beberapa menit kemudian abang saya, jiran saya dan si baki itu pun turun diikuti isteri dan anaknya. Mereka semua buat muka cemas dan menggelabah. Si baki itu terus menyuruh istrinya membawa kami naik ke rumahnya. Pada masa itu serius, saya masih tidak tahu apakah yang sedang berlaku. Meskipun demikian, ketakutan sedikit reda dan adik saya pula berada dalam keadaan yang stabil. Selepas beberapa menit kemudian itu, barulah abang saya menceritakan hal yang sebenarnya terjadi. Dia bercakap tergagap-gagap, mulutnya seperti terkunci sambil memegang tangan saya dan berkata, Sebenarnya dia sudah pergi. Kami ternampak mayat dia di parit tadi. Dia terus sambung, Si Atuk sudah meninggal. Masa kami mencari ikan tadi, kami terjumpa mayat dia masih berpegang pada pedal basikal. Perkara itulah yang membuatkan saya trauma sehingga tidak dapat melupakan perkara itu. Padahal saya melihat sendiri dengan jelas sekali yang mana si Atuk berjalan sambil mengayuh basikalnya dan ianya membiarkan kami pergi saja. Rupanya yang saya nampak itu adalah hanya roh yang mana dia ingin memberitahu bahwa dia sudah pergi. Mungkinkah dia ingin meminta jasadnya dikebumikan sehingga penampakan adalah terlalu jelas sekali? Namun penampakan roh ini rupanya bukan saya seorang saja yang melihatnya, tetapi juga kakak-kakak saya dan banyak orang kampung melihat rohnya sehingga menggemparkan seluruh kampung. Beberapa jam kemudian polis pun datang, yaitu selepas si baki menghubungi polis. Mereka pergi ke tempat itu untuk melihat mangsa.